Kepala kena garuk tu. Eh, kau main ni? Suka lah kena garuk tu. Cinnamon. Cinnamon. Hidung dia kena fungus sikit, dah bersih kan? Dah tak ubat lah. No need to bring no, vet ke? Sini no, kena bawa mandi. Mandi pergi vet. Budak ni semua kena grooming kan? Lagi ya, kuku tu. Baru je. Bye bye sih. Bye bye. Kita tak pergi makan ke hari ni? Kat mana? Kita the fountain just the plug je. Cinnamon. Menjap back. Meh. Kan sit je. Nak pergi mana tu, Cinnamon? Main tengok jetpack. Oh, tengok jetpack terus. Buka fountain. The door tu can push all the way behind. Ah. Dekat? Huh? I'm gonna see something. Cinnamon. Cinnamon. Mana adik lain? Mana adik lain? Lazing around. Lazing around. Lazing around ngatuk. Manjalah ni. Ya, sekejap lagi Bella dengan Kristen datang tak? Boleh main dengan dia orang. Okay. Manja ni tidur tak mana dia? Dia terus ni. Prr. Prr. Cinnamon. Ma, abang ni dah sampai. Jealous. Budak ni jealous. Oh, who's with Atuk? Asal basah muka tu? Main kat fountain eh? Neil. Neil. Mana Neil? Where's Neil? Nah, mana mengayam? Neil. Cinnamon. Cinnamon. Lagi main dengan abang ni. Lagi main dengan abang ni. Okay. Kau pilih abang ni. Kau pilih abang ni.